Terima kasih kepada pihak pengurusi majlis atau pengurusi masjid dan juga semua yang bertugas daripada imam dan ahli jawatan kuasa, hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Seperti tadi diingatkan kepada kita, kalau di antara kehendak Allah Subhanahu wa taala bila ingin memberikan pemberian kepada hambanya, maka diagih-agihkan pemberian itu melalui tempat, melalui masa dan melalui makhluk-makhluknya daripada kalangan manusia atau yang lainnya. Allah Subhanahu wa taala dalam setiap hari mempunyai agihan-agihan. Ala inna fi ayyami dahrikum nafahat ala fata'arradu laha. Setiap hari pada Tuhanmu ada agihan-agihan yang ingin diagihkan. Maka carilah agihan-agihan itu. Di antara tempat untuk kita mendapatkan agihan Allah adalah melalui tempat yang kita sedang berada, di rumah Allah. Yang kedua, melalui masa. Dan kita terhimpun dua kebaikan ini di mana kita berada di rumah Allah dan juga berada di hari dan masa yang sangat mulia pada hari Jumat, tepatnya pada waktu subuh. Yang kedua-dua ini adalah bahagian daripada masa yang Allah agihkan satu pemberiannya. Adapun waktu subuh, Allah Subhanahu wa taala menjadikan ia bahagian daripada sumpahan Allah, wal fajri wa layalin 'ashr. Wa Qur'an al-fajri inna Qur'an al-fajri kana mashhuda. Disebutkan ayat-ayat yang menyentuh tentang kemuliaan waktu fajar. Yang kedua, hari Jumat yang dikatakan tadi adalah sebagai sayyidul ayyam. Khairu yawmin tala'at bihi syams yaumul Jum'ah. Hari terbaik matahari terbit pada hari itu adalah hari Jumat. Fihi khuliqa Adam. Pada hari Jumat Nabi Adam dicipta. Wa fihi udkhilal jannah. Pada hari Jumat dimasukkan dalam syurga. Wa fihi ukhrija minha. Pada hari Jumat dikeluarkan daripada syurga untuk menjalankan tugas khilafah di atas muka bumi. Wa fihi sa'atun. Pada hari Jumat ada masa tidak berdoa seseorang melainkan doanya akan dikabulkan. Pada taqumus sa'atu illa fi yaumil Jum'ah, dan tidak berlaku hari kiamat kecuali pada hari al-Jum'ah. Demikian keistimewaan masa yang kita sedang berada. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada kita kebaikan-kebaikan dan agihan-agihan yang Allah berikan, baik itu pada masa, baik itu pada tempat, ataupun pada apapun juga yang kita diperintah untuk meraih agihan tersebut. Amin Allahumma amin. Hadirin hadirat. Ada 4 langkah yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika berhijrah ke Madinah. Dakwah Nabi ini terbagi kepada 2 marhalah. Marhalah Makkiyah dan marhalah Madaniyah. Marhalah Makkiyah ta'sis. Sementara berada di Mekah, Nabi mengasaskan, membangun identiti Muslim dan mukmin dengan taqwiyatul aqidah, memperkuat akidah. Oleh sebab itu, 13 tahun berada di Mekah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayat-ayat berbicara tentang 2 perkara. Satu tentang akidah, yang kedua tentang akhlak. Dan juga sejarah yang diambil nilai-nilai murni dan hikmah serta ibrah melalui sejarah silam. Kebanyakan ayat-ayat Makkiyah akan berbicara tentang 3 perkara itu. Satu tentang akidah, yang kedua tentang akhbar, kisah-kisah orang terdahulu, yang ketiga adalah tentang akhlak, muamalah dengan semua makhluk. Hanya ada satu hukum yang diturunkan oleh Allah sebelum hijrah, yaitu tentang sembahyang atau salat 5 waktu. Itu pun pada tahun ke-10 daripada kenabian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam peristiwa Isra dan Mi'raj. Lain daripada salat, tidak ada perintah hukum hakam
semasa Nabi berada di kota Mekah. Hukum hakam yang lain antara kita dengan Allah dalam perhubungan ini, baik itu puasa, zakat, haji, dan hukum hak tentang faraid, tentang pernikahan, semua itu ada pada saat Nabi sudah berhijrah ke Madinah Al-Munawwarah. Jadi pada masa di Mekah selama 13 tahun, taksis, mengasaskan identiti Muslim dan mukmin melalui taqwiyatul aqidah, memperkuat akidah umat Islam untuk menyembah kepada Allah dan tidak menyekutukan Allah Subhanahu wa taala. Perpindahan daripada Mekah ke Madinah melalui hijrah yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Walaupun Mekah adalah kota yang aman dicintai oleh Allah dan dicintai oleh Rasulullah. Wallahi ya Makkah, innaki la ahabbul biladi ilallahi wa ilayya. Hai Makkah, engkau adalah negeri yang dicintai oleh Allah. Aku pun cinta pada engkau. Kalau bukan oleh kerana kamu mengusir aku tak akan keluar daripada tempat kamu. Merujuk kemuliaan kota Mekah bukan kerana batu-batunya atau padang pasirnya atau kekayaan yang ada pada kota Mekah. Tidak lain dan tidak bukan, kota Mekah itu dicintai oleh Nabi disebabkan Allah cinta pada kota Mekah. Kalau kita melihat pada kota Mekah itu dahulu ataupun sekarang, maka ia adalah lebih kepada kota yang secara zahirnya adalah panas, mencabar, dan ia adalah bukan mudah, apatah lagi dahulu ketika bentuk kota Mekah bukan seperti sekarang. Namun pada tempat yang panas itu, pada tempat yang sukar itu, yang tempat yang berbatu-batuan, kita atau Nabi suka pada kota Mekah bukan karena batunya, tapi karena Allah suka pada tempat itu. Macam mana Allah boleh suka pada tempat itu sementara itu adalah ciptaannya Allah Subhanahu wa taala sendiri? Ia adalah kerana Allah meletakkan nafahat tadi yang kita diperintah untuk mencari nafahat itu di mana saja. Walaupun di tempat yang panas atau di tempat yang sukar, kita belajar untuk menyukai apa yang disukai oleh Allah dan untuk tidak suka apa yang tidak disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Demikian hikmah untuk kita mengambil daripada kata-kata Rasulullah, wahai Mekah, aku suka kepada engkau. Yang ini ingin merujuk engkau adalah negeri yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Hijrahnya Nabi ke Madinah membentuk masyarakat, membentuk alaqat, connection, membentuk satu community. Ada 4 langkah yang dilakukan oleh Rasulullah semasa berhijrah ke Madinah Al-Munawwarah. Pertama, bangun masjid. Yang kedua, mempersaudarakan antara kaum muslimin. Yang ketiga, membuat piagam Madinah. Yang keempat, membangun pasar. Langkah pertama yang dilakukan oleh Rasulullah dalam ta'sisul mujtama', dalam membangun perhubungan antara manusia, dimulai oleh baginda Rasulullah dengan membangun masjid. Pembangunan masjid, walaupun namanya diambil daripada salah satu rukun dalam salat, yaitu sujud, tapi ia mempunyai objektif penting dengan simbol masjid yang menjadi langkah pertama dilakukan oleh Rasulullah. Objektif utama dalam pembangunan masjid 3 perkara. Yang pertama, hubungan kita dengan Allah. Yang kedua, hubungan kita dengan diri kita. Yang ketiga, hubungan kita dengan sekeliling. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda tentang 3 objektif ini.
Katanya, ittaqillaha aynama kunta. Wa adbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Bertakwalah kamu kepada Allah di mana saja kamu berada. Ikutkanlah perbuatan salah yang kamu lakukan dengan perbuatan kebaikan untuk menghapus kesalahan. Dan berinteraksilah kamu dengan semua manusia dengan akhlak yang baik. Ittaqillaha haitsuma kunta. Bertakwalah kamu kepada Allah di mana saja kamu berada. Ma'rifatul uluhiyah war rububiyah. Untuk kita berkeyakinan akan ketuhanan Allah Subhanahu wa taala dan betapa besar nikmat yang dianugerahkan oleh Allah kepada hamba. Sehingga dengan menyaksikan ketuhanan Allah, kita menyadari kalau kita makhluk yang lemah perlu kepada Dia. Dan kita memahami rububiyatillah, betapa besar nikmatnya Allah melalui namanya Ar-Rabb, untuk kita menyadari bahwasanya apa yang kita ada daripada nikmat adalah pemberian daripada Dia. Dua hal ini menjadi dasar perhubungan antara manusia dengan Allah, di mana tiada yang mulia pada semua makhluk kecuali yang dimuliakan Allah. Dan tiada sesiapa yang hina daripada semua makhluk kecuali yang dihina oleh Allah. Itu ketuhanan Allah Subhanahu wa taala yang ditampakkan kepada semua makhluknya. Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim, ya ayuhan nas, inna khalaqnakum min dzakarin wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Wahai sekalian manusia, aku cipta kamu daripada laki-laki dan perempuan. Sejarah peradaban manusia bermula daripada dua orang, Adam dan Hawa. Kemudian dijadikan daripada keduanya qabail, kabilah-kabilah, dan syu'ub, bangsa-bangsa. Kepelbagaian makhluk yang ada di dunia ini, perbezaan warna kulit, bahasa, perbezaan rambut, latar belakang, budaya, tradisi, kepelbagaian ini semua adalah menjadi sunnatullah pada makhluknya yang namanya manusia untuk berwarna-warni dan berbeza. Bukan hanya berbeza dalam perawakan, akan juga kadang-kadang berbeza dalam pendapat dan juga dalam idea. Namun dalam perbezaan itu bukan menjadi ukuran kerana pendapatnya atau bangsanya atau kabilahnya. Inna akramakum indallahi atqakum. Yang termulia di antara kamu adalah yang paling bertakwa, berkabilah apa, berbangsa apa, berbahasa apa, apapun backgroundnya, yang termulia di antara kamu adalah ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dasar pembinaan pertama pada masjid adalah tahqiqul ubudiyah, untuk merealisasikan penghambaan diri kepada Allah dan tidak membanggakan diri kecuali dengan apa yang diberi oleh Allah pada ketakwaan. Inna akramakum indallahi atqakum. Ketika berselisih antara Abu Dzar Al-Ghifari daripada Bani Ghifar dan juga Bilal ibn Rabah berasal daripada Habasyah, yang awalnya adalah berlatar belakangkan hamba sahaya, berselisih satu dengan yang lain, umpama layaknya manusia yang juga berbeza dalam perkara-perkara tertentu. Bukanlah satu hal yang tidak normal untuk berselisih, untuk berbeza. Yang tak normal itu kalau tak berselisih. Sebabkan manusia dicipta pelbagai cara berfikir, mestilah ada orang suka warna yang berbeza,
selera yang berbeza, tempat yang berbeza, hal yang sifatnya wajar berbeza. Akan tetapi yang tidak wajar adalah kalau orang itu tidak bijak memilih sikap saat berbeza. Yang tidak wajar itu kalau tidak tepat memilih cara menyikapi perbezaan. Itu yang perlu untuk diperbetulkan. Permasalahan bukan pada perbezaan, tapi pada menyikapi perbezaan. Perbezaan antara Abu Dzar dan juga Bilal ibn Rabah menyebabkan sikap salah seorang daripada keduanya melebihi daripada batasan yang diajarkan untuk menyikapi perbezaan, yaitu dengan merendahkan lawan perbezaan. Katanya, engkau adalah anak orang berketurunan kulit hitam. Mengatakan kepada Bilal ibn Rabah. Maka baginda Rasulullah yang mendengar kata-kata itu mengatakan, innaka mru'un fikal jahiliyah. Kamu adalah seorang lelaki yang ada perangai dan sikap orang-orang jahiliyah. Merendahkan orang karena warna kulitnya. Merendahkan orang karena latar berbeza kabilahnya. Menganggap mulia karena kelompoknya. Abu Dzar daripada kelompok terhormat, kabilah terhormat Bani Ghifar. Merendahkan Bilal karena backgroundnya adalah latar belakangnya sebagai hamba sahaya berkulit hitam. Maka ditegah oleh Nabi, ditegur oleh Nabi, teguran Nabi tarbiyah. Bukan untuk Abu Dzar sahaja, tapi untuk kita juga. Bagaimana tidak memandang rendah pada orang karena latar belakangnya, melainkan dengan apa yang telah dijadikan oleh Allah sebagai neraca memuliakan atau merendahkan orang lain. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Dalam hal ini baginda Rasulullah SAW menegur, engkau adalah orang yang ada perangai orang-orang jahiliyah, menggunakan hukum kasta untuk melihat siapa yang mulia dan siapa yang hina, diukur daripada latar belakang kebangsaan atau kekeluargaan atau kabilah dan seumpamanya. Yang demikian ini ditegur oleh Nabi supaya kita memahami bahawa kemuliaan seseorang terletak pada ketakwaannya. Ditegurlah Abu Dzar dan Abu Dzar memohon maaf kepada Bilal ibn Rabah. Tarbiyah Nabi Muhammad SAW dalam tahqiqul ubudiyah, dalam merealisasikan hakikat penghambaan kepada Allah. Manusia sama satu yang lain di sisi Allah, yang termulia adalah yang paling bertakwa. Dengan demikian para sahabat salinglah satu dengan yang lain tawadhu, merendah diri. Sebabkan tiada seseorang yang meninggikan dirinya di hadapan yang lain kecuali ia akan jatuh dan hina di mata Allah Subhanahu wa taala. Man tawadha'a rafa'ahu Allah. Orang yang bertawadhu akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Baginda Rasulullah Sayyidul Mutawadhi'in diperintahkan oleh Allah, waqfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Rendahkanlah sayapmu wahai Rasulullah Muhammad kepada pengikutmu daripada orang-orang yang beriman. Siapa yang lebih mulia di alam semesta ini yang lebih mulia daripada Rasulullah? Siapa yang lebih agung di atas cakrawala ini yang lebih agung daripada Rasulullah? Tidak ada makhluk di langit ataupun di bumi daripada kalangan para anbiya, para rasul, malaikat, jin, melainkan yang termulia sekali adalah junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walau demikian pun juga beliau kemuliaannya, tapi tawadhu'nya teramat menakjubkan. Bila bermusafir dengan sahabat-sahabatnya, mereka mengatakan, ya Rasulullah, biarlah kami menyiapkan segala keperluan. Yang kami akan potong kambing, kami akan masak, kami akan sediakan segala-galanya. Kata baginda Rasulullah, saya yang akan cari kayu bakarnya. Kamu dah ambil tugas untuk potong kambing, untuk potong daging, untuk sediakan keperluan, tapi kayu bakar belum ada yang ambil berat, ambil tugas, biar aku yang cari kayu bakarnya. Kata Rasulullah, kata sahabat mengatakan, inna nakfika ya Rasulullah. Wahai Rasulullah, biarlah kami buat semua, kami khidmat semua.
katanya, saya tak ingin nampak beza daripada kamu, aku nak bekerja juga, aku nak cari pahala juga. Sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam kadang-kadang di rumahnya menyapu, kadang-kadang di rumahnya menjahit seliparnya kalau koyak, kadang-kadang memperbetulkan kainnya. Wa hakadha sallallahu alaihi wasallam dalam ketinggian dan keagungan serta kemuliaannya merealisasikan hakikat pengabdian dan penghambaannya di hadapan Allah Subhanahu wa taala, yang merasa hina di hadapan Allah dan hamba tidak akan sombong kepada semua makhluknya Allah Subhanahu wa taala. Tahqiqul ubudiyah ini yang menjadi dasar pendidikan utama Rasulullah di masjid. Yang kedua adalah menyadari kekurangan diri dengan adanya dosa, sehingga tidak hanya melihat dosa pada orang, tidak hanya melihat kesilapan pada orang, tidak hanya melihat aib pada orang. Oleh sebab itu dikatakan, setelah diperintahkan bertakwa kepada Allah Ta'ala, yang kedua adalah, dan ikutkanlah perbuatan maksiat yang kamu lakukan dengan perbuatan taat, karena perbuatan taat akan menghapuskan maksiat. Artinya, ketahuilah kamu ini adalah makhluk yang juga berdosa. Ingatlah kamu akan dosa-dosa kamu untuk kamu perbetulkan, untuk kamu tidak sibuk dengan dosa orang, untuk memperbetulkan kesalahan orang. Wa'adbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Perhatikanlah kepada dosa-dosa kamu, berbuatlah kamu kebaikan untuk menghapus itu dosa. Di antara sifat yang mulia pada seseorang adalah orang yang dia suka fokus kepada silap dan aibnya untuk diperbetulkan, berbandingkan kepada sibuk dan mencari aib dan silap serta dosa orang lain. Bahagian kedua ini yang diajarkan di Masjid Nabi SAW diterjemahkan oleh baginda Rasulullah sendiri. Walaupun beliau adalah makhluk yang disucikan oleh Allah, tak ada dosa. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu 'alayka wa yahdika siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Dosa yang ada pada Rasulullah bukanlah dosa kesalahan atas perintah dan larangan Allah. Tapi dosa yang dimaksudkan pada ayat ini adalah hal-hal yang kalau dilakukan oleh seorang Nabi kurang layak, kalau dilakukan oleh selain Nabi itu merupakan kebaikan yang tertinggi. Itu perbezaan antara dosa kalau dinisbahkan kepada Nabi atau dosa pada selain Nabi. Karena Nabi adalah maksum, tidak ada dosa yang dilakukan oleh Rasulullah SAW. Walau demikian pun juga beliau masih beramal, beliau masih bangun malam. Beliau pun juga mengeluh, mengadu kepada Allah tentang kekurangan dirinya. Katanya dalam hadis, beliau bersabda, Allahumma inni ashku ilaika dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'alan nas. Allah, aku mengadu kepada engkau, aku ini lemah, aku ini kurang upaya, kurang usaha. Dinisbahkan kekurangan kepada dirinya. Dia melihatkan dirinya banyak kelemahan. Demikian contoh yang ada pada insan yang teramat sempurna daripada segala aspeknya. Tapi mengatakan kepada Allah, aku banyak silap, aku lemah, aku tak ada apa upaya. Dalam doanya ketika dia berdoa kepada Allah, ya Allah, aku tak cukup sempurna beribadah kepada engkau. Padahal qiyamul lailnya sampai bengkak kakinya, kalau sujud lama, kalau bangun malam itu ketika dalam Sahih Muslim, dikatakan Rasulullah ini kalau bangun malam, qiyamul lail, Sayyidina Abdullah bin Abbas menceritakan rakaat yang pertama baca surat Al-Baqarah, kemudian selepas Baqarah surat Ali Imran, selepas surat Ali Imran baca surat An-Nisa, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Berapa juzuk dibaca dalam salat malamnya? Kata Abdullah bin Abbas, hampir saja aku nak batalkan salat dah, tak larat untuk nak salat bermakmumkan Rasulullah SAW di waktu malamnya. Sampai di usianya pun sudah lanjut pun juga, kalau bangun malam tak mampu berdiri lama, Nabi duduk baca Quran panjang masa duduk. Bila sudah hampir bacaan ayat 50 ayat untuk Nabi rukuk,
kurang. Fokus kepada kesilapan dan salah pada diri sendiri kurang, fokus kepada kesalahan dan silap pada orang lain. Wa adbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Jadikanlah kamu melakukan perbuatan baik untuk menghapuskan perbuatan salah dan dosa kamu. Ini yang kedua, menjadi asas pembangunan insan di masjid Nabi SAW. Tahqiqul ubudiyah, merealisasikan hakikat ketuhanan dan penghambaan diri. Yang kedua adalah fokus kepada kesilapan dan kekurangan diri. Yang ketiga adalah wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, berakhlaklah kamu kepada semua manusia dengan akhlak yang baik. Berinteraksi dengan orang baik dengan baik, berinteraksi dengan orang jahat dengan baik. Tidak menjadi perbezaan pada orang yang kita sikapi. Baik atau jahatnya orang itu akan merubah kita punya sikap. Kalau dia baik, kita baik. Kalau dia jahat, kita jahat. Sama kita dengan dia. Kata Sayyidina Abdullah bin Khattab mengatakan, la tu'aqib ahadan qad asallaha fika bimithli an tuti Allah fihi. Janganlah kamu menghukum orang yang bermaksiat kepada Allah terhadap kamu, melainkan kamu berbuat taat kepada Allah terhadap dia. Janganlah kamu hukum orang yang bermaksiat kepada Allah terhadap kamu, melainkan kamu berbuat baik kepada Allah terhadap dia, taat kepada Allah terhadap dia. Orang maki kepada kita, dia dosa dengan makiannya, dosanya pada Allah Subhanahu wa taala dengan makian dia kepada kita. Patut kita buat apa? Kita taat pada Allah Subhanahu wa taala, tak perlu maki juga macam dia. Kalau kita maki, kita sama dengan dia. Justru diperintahkan taat pada Allah terhadap dia, tidak membalas perbuatan salah dengan salah. Wala tastawil hasanatu wala as-sayyi'ah idfa' billati hiya ahsan fa idza alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dzu hadzin 'azim. Demikian tarbiyah Quranul Karim. Tidak sama perbuatan yang baik dan perbuatan yang tak baik. Balaslah kepada orang itu dengan yang terbaik. Kalaupun antara kamu ada permusuhan, seakan-akan menjadi kawan yang rapat. yakni hatta menyikapi kepada musuh pun juga bukan dengan memperkeruh permusuhan, tapi mengurangkan permusuhan. Hatta boleh menjadi umpama sahabat walaupun berbeza. Demikian kata Allah Subhanahu wa taala, perbuatan ini tidak mudah untuk dilakukan kecuali untuk orang-orang yang sabar. Wa ma yulaqaha illa alladziina sabaru, ma yulaqaha illa dzu hadzin 'adzim. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, langkah yang dilakukan oleh Rasulullah di masjid Rasulullah adalah 3 hal penting tadi. Yang pertama adalah tahqiqul ubudiyah kepada Allah taala, yang kedua adalah fokus kepada diri sendiri, kekurangan untuk diperbetulkan, yang ketiga berinteraksi dengan manusia dengan akhlak yang baik. Kita melihat pada sejarah Rasulullah bagaimana membangun masjid. Yang dibangun masjid Nabi ini secara fisikalnya daripada pokok format. Kayak tiangnya itu dari pokok format. Bumbungnya ini daripada dedaunan korma dan berpah korma disambung. Kalau hujan turun, ya air itu masuk dalam. Sehingga tanah pada masjid Nabi jadi basah. Kalau hujan turun dan sholat dilakukan pada waktu itu, pernah sampai Nabi ketika keluar daripada masjid, kesan daripada dahi Nabi ini ada tanah. Artinya tak ada karpet macam karpet masjid yang cukup indah. Tak ada bumbung dan megah macam punya bumbung, ada kipas yang cukup besar macam helikopter. Cukup indah kita punya masjid. Nah, dibandingkan dengan masjid Nabi waktu itu. Bukan ingin membandingkan fisiknya, tapi ingin al-ibratu bil ma'ani, la bil mabani. Yang menjadi tolak ukur dalam kita ini berinteraksi adalah pada makna, bukan pada bahwa, bukan pada bangunan fisikal, tapi kepada makna spiritual. Manusia itu fisikalnya sama,
Tapi kemuliaannya bukan karena ini daripada negeri mana, negara mana, ataupun berwarna apa, tapi yang menjadi kemuliaannya adalah apa yang ada dalam kita punya hati daripada iman dan takwa pada Allah Subhanahu wa taala. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum. Allah tak tengok rupa dan paras, yang dipandang oleh Allah adalah hati. Al-ibratu bil ma'ani la bil mabani. Yang menjadi tolak ukur makna, hakikat, batin. Bukanlah pada yang zahir sahaja. Masjid Nabi itu daripada tiangnya tiang forma, bumbungnya pun daripada daunan kering forma yang ada celah-celahnya itu, kalau hujan pun akan masuk air juga. Namun lahir di situ Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, lahir di situ Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, lahir di situ Utsman bin Affan yang menghimpunkan Quran, lahir di situ Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah, lahir di situ Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Berapa banyak graduate daripada Masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam, insan yang memiliki rahmah dan manfaat yang hingga hari ini kita memanfaatkan daripada manfaat dan hikmah orang-orang yang ada dan belajar daripada Masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salah seorang daripada mereka bernama Sumamah bin Utsal, seorang penjenayah yang ditangkap, dipenjarakan, bukan di dinding tanpa tingkap, bukan dipenjarakan di bawah tanah tak nampak matahari, dipenjarakan di masjid, diikat di masjid. Tempat terbaik di atas muka bumi ini adalah masjid. Lebih-lebih lagi ini bukan sembarang masjid. Masjid terbaik kedua setelah Masjidil Haram, Masjid Nabi SAW. Kafir, penjahat, jenayah, semua perbuatan jahat ada kepada dia. Nabi kata, ikat Sumamah di masjid. Supaya kita tahu fungsi masjid. Diikat di masjid. Setiap kali Nabi lalu, tanya kepada Sumamah, asyhadu an la ilaha illallah wa anna Rasulullah. Kamu mengucap dua kalimat syahadah. Sumamah mengatakan, in taqtul dzambin. Kalau kamu nak bunuh, aku memang layak dibunuh karena aku orang jahat. Kalau kamu mahu tebusan, aku orang yang mampu menebus diriku. Kalau kamu ingin lepaskan tanpa apa-apa balasan, aku adalah orang yang bijak untuk berterima kasih. Untuk masuk Islam, dibiarkan oleh Nabi SAW. Hari kedua, di offer benda yang sama, jawaban yang sama. Hari ketiga, di offer yang sama, jawaban yang sama. Hari ketiga Nabi mengatakan, lepaskan ikatan Sumamah. Rasulullah, ya, orang jahat. Supaya kita memahami juga bagaimana manusia jahat ini punya hak untuk kita sikapi, hatta orang-orang di penjara. Untuk mendapatkan bahagian daripada luasnya risalah yang dibawa oleh Rasulullah, yang bukan hanya disampaikan kepada orang yang baik sahaja. Risalah yang diajarkan oleh Rasulullah dalam memilih sikap baik hatta kepada penjenayah, hatta kepada orang yang jahat, hatta kepada seorang mujrim, hatta kepada apapun kejahatan orang tersebut. Tidak terlepas daripada tunjuk ajar Nabi pada risalahnya yang lengkap. Lepaskan ikatan Sumamah. Dibuka ikatan Sumamah oleh para sahabat dengan penuh kehairanan. Apa cerita? Dibuka, Sumamah lepas daripada ikatannya, pergi keluar masjid, bersihkan dirinya, masuk balik dalam masjid. Asyhadu an la ilaha illallah wa annaka Rasulullah. Masuk Islam. Apa cerita? 3 hari di offer oleh Nabi Muhammad SAW, tak nak.
dengan erogannya dan sombongnya mengatakan, kalau kamu nak bunuh, bunuh aku. Kalau nak tebus, aku boleh tebus. Kalau kau lepaskan aku, kau boleh berterima kasih. Masuk Islam tidak. Sumamah dipenjarakan oleh Nabi selama 3 hari berada di masjidnya, bukan untuk mengotori masjid dengan orang. Sumamah diikat di masjid Nabi bukan untuk menunjukkan bahwasanya bagaimana menghukum kepada orang dengan cara seperti itu. Tapi message ingin disampaikan. Ini orang akidahnya sakit. Orang ilmunya tak ada. Ini orang perlu bimbingan dan juga dakwah serta hidayah. Diikat di masjid Nabi supaya dengar Nabi mengajar. Diikat di masjid Nabi supaya dengar Nabi baca Quran. Jika di masjid ini kan orang Arab, dia paham bahasa Arab, tapi ceramah dengan menyampaikan tausiahnya kepada para sahabat. Sumamah di masjid kan dia dengar juga. Nabi jadi imam membaca Quran, Sumamah dengar juga. Kan tujuan dakwah itu memperdengarkan kepada orang untuk supaya paham. Sumamah diikat di masjid semata-mata supaya dengar dakwah, ilmu, taujihat, irsyad Nabi SAW. Masuk di telinga Sumamah, masuk di hati Sumamah, mata Sumamah hari-hari tengok macam mana itu Nabi kepada sahabatnya dan bagaimana sikap sahabat kepada Nabi. Di situ dia belajar melalui penyampaian Nabi, sikap Nabi, akhlak Nabi, dan juga sikap para sahabat, perbuatan dan akhlak mereka kepada satu dengan yang lain yang Sumamah tengok. Dan permasalahan yang ada pada orang bukan Islam adalah bila nampak sikap orang Islam, jika baik maka implikasinya pun, persepsinya pun akan menjadi baik. Apa yang menyebabkan orang Islam itu dituduh sebagai ganas, teror dan seumpamanya, kalau bukan disebabkan oleh karena perbuatan orang Islam sendiri, selain daripada propaganda barat. Oleh sebab itu, ingin diterjemahkan nilai-nilai Islam bukan hanya melalui kata-kata, tapi juga melalui perbuatan yang disaksikan langsung oleh Sumamah, berubah Sumamah dari penjenayah, dari menjadi orang yang muslim dan mu'min. Di mana berlaku itu? Di masjidnya Nabi SAW. Itu fungsi masjid, merubah tembaga menjadi emas, merubah hati yang kufur menjadi hati yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Sumamah mengatakan, ya Rasulullah, izinkan saya untuk pergi ke Mekah untuk melaksanakan umrah. Didoakan oleh Nabi, pergilah Sumamah ke Mekah untuk umrah. Berita sampai kepada orang Mekah kalau Sumamah masuk Islam, diperli, dihina oleh orang Mekah. Hai Sumamah, aku dengar engkau dah keluar daripada agama nenek moyang engkau. Katanya, ya, aku beriman kepada Muhammad Rasulullah. Mula hari ini jangan harap ada sebutir gandum yang sampai ke negeri engkau. Sumamah berasal daripada negeri pengekspor gandum terbesar ke Mekah Al-Mukarramah. Dia adalah ketua daripada negeri tersebut. Oh, Sumamah punya kuasa bagi veto kepada kelompok dan kaumnya. Boykot itu orang Mekah daripada mendapatkan gandum. Ini kan kita jihad ekonomi kita orang. Sumamah pun juga mengatakan boykot. Jangan ada sebutir gandum sebab mereka memusuhi Rasulullah, memerangi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diboykot oleh Sumamah penghantaran gandum. Setelah berlaku beberapa masa yang cukup panjang, orang-orang di Mekah mengeluh kekurangan gandum. Tak ada tempat lain mereka untuk mendapatkan itu gandum kecuali daripada negerinya Sumamah. Orang-orang Mekah mula kelaparan, mula kesusahan, tulis surat pada Rasulullah. Ya Muhammad, engkau adalah golongan daripada kami juga, engkau daripada bangsa kami, engkau daripada Mekah. Beritahulah kepada Sumamah tu jangan boykot itu gandum dihantarkan kepada kami. Mereka minta tolong kepada siapa? Kepada Rasulullah. Mereka yang usir Nabi, mereka yang halau Nabi, mereka yang perangi Nabi, mereka yang menjadi musibah kepada Nabi, mereka juga ketika dalam keadaan musibah, dalam keadaan lemah, dalam keadaan kesukaran, minta tolong kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa yang dilakukan oleh Nabi? Adakah Nabi mengatakan, ya Sumamah,
teruskan boikot itu bagi mereka mati kebuluran. Adalah begitu sikap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak demikian. Katanya Sumamah, hantar balik itu makanan. Sampaikan balik itu ekspor daripada negeri kamu kepada mereka. Apa yang perlu kita ambil di sini daripada sikap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Menyikapi kepada lawan dan juga kepada kawan. Bukan dengan dasar emosi permusuhan. Bukan dengan dasar dendam. Bukan dengan dasar memandang kepada musuh sebagai musuh. Tetapi melihat apakah peluang yang boleh dilakukan kepada musuh supaya dia berubah menjadi orang yang baik. Jika tidak pun juga tetap beliau memilih cara yang baik walaupun tidak berjaya merubah orang yang tidak baik. Bukanlah sikap yang tidak baik pada seseorang akan mengundang sikap yang tidak baik juga daripada kita. Demikian yang terjadi kepada Sumamah bin Utsal yang berubah daripada kafir kepada mukmin terjadi di masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita ingin mengambil ibrah daripada ini bagaimana menjadikan rumah Allah tempat perubahan yang ada pada seseorang yang datang tak suka menjadi suka kepada kebaikan. Datang tak baik menjadi orang yang baik. Dilayan mereka sebagai tetamu Allah supaya suka kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, langkah yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Madinah adalah ta'sisul ukhuwah. Persaudaraan antara Muhajirin dan Ansar. Persaudaraan antara Aus dan Khazraj yang menjadi tulang belakang kepada kehidupan bermasyarakat jika ada nilai persaudaraan yang dihiasi dengan kasih sayang. Hadirin hadirat. Dalam kita menegakkan konsep ukhuwah yang ia adalah keras yang ditetapkan oleh Allah dan tiada siapa yang boleh merubahnya. Al-Muslim, akhul Muslim kata Rasulullah. Dalam Quran, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Sesungguhnya orang-orang beriman itu bersaudara. Dalam bahasa Arab ini, kalau ayat dimulai dengan innama, itu menunjukkan adatul hasri. Menunjukkan tak ada lagi dah, kecuali itu je. Kalau orang mengatakan Ja'a Zaidun wa Ahmad, Zaid dan Ahmad datang, ada kemungkinan siapa namanya Ammar wala Umar wala yang lainnya datang juga. Tapi kalau dikatakan innama Ja'a Zaidun wa Ahmad, yang datang hanya Zaid dan Ahmad, tak ada yang lain. Itu namanya adatul asri. Allah berfirman, innamal mu'minuna ikhwah. Hanya saja orang-orang beriman itu bersaudara. Yani tidak ada sesiapa yang boleh mengecualikan persaudaraan antara orang yang beriman. Lalu, fa aslihu baina akhawaykum. Fa di situ adalah menunjukkan cepatnya sesuatu. Sesungguhnya orang-orang beriman bersaudara. Maka segeralah kamu mendamaikan dua orang yang bersaudara kalau berselisih. Ayat ini ketika ditafsirkan oleh Syekh Muhammad Mutawalli Sya'rawi, katanya perintah fa aslihu, damaikanlah, dhamirul khitab lil jama', yang disuruh itu ramai. Fa aslihu, di situ ada wawul jamaah, yakni untuk semua. Semua bertanggung jawab mendamaikan bila dua orang Islam berselisih. Fa aslihu baina akhawaykum. Dua orang Islam berselisih, kamu semua bertanggung jawab mendamaikan, bukan mengkeruhkan, bukan mengapi-apikan,
bukan untuk menjadikan masalah daripada dua orang menjadi dua keluarga. Bukan menjadikan daripada dua orang menjadi dua kampung untuk berselisih. Sudah semua kampung bertanggung jawab untuk mendamaikan walaupun dua orang. Karena kalau tidak, dia akan merebak kepada keluarganya, merebak kepada jirannya, merebak kepada yang lain. Fa'aslihu baina akhawaikum. Demikian Al-Quranul Karim menjadikan konsep persaudaraan dengan mengurangkan, menghilangkan, membersihkan perbezaan dan perselisihan. Hadirin, sebelum saya tutup, dalam misi kita ada dua lagi nih, apa? Masuk cepat sekali. Dalam kitab Nabi itu mengajarkan perbezaan untuk dijadikan sebagai ruang untuk kita mendamaikan. Kadang-kadang perdamaian itu pun tidak terjadi dan kekal berbeza. Bukanlah hal yang tidak wajar kalau berbeza. Tapi yang tidak wajar itu kalau tak berbeza. Bukanlah hal yang tidak wajar kalau memilih sikap yang benar dalam perbezaan. Tapi akan nampak ia tidak wajar kalau memilih sikap yang tidak benar pada perbezaan. Perbezaan terjadi hatta di zaman Rasulullah pun juga. Nabi ketika bermusyawarah, ada beberapa pendapat yang berbeza dengan baginda Rasulullah. Ada kalanya Nabi itu akur dengan pendapat orang, walaupun beliau seorang Nabi. Dalam bermusyawarah untuk perang Uhud, itu Nabi lebih memilih mempertahankan diri di Madinah. Anak-anak muda daripada kalangan sahabat Nabi memilih untuk melakukan perlawanan di luar kota Madinah. Dalam hal ini Nabi akur dengan pendapat mereka, walaupun Nabi memilih untuk berada di kota Madinah. Walaupun pada pilihan itu pada akhirnya kekalahan dialami oleh kaum muslimin, Nabi tidak menyalahkan mereka anak-anak muda yang berpendapat, yang mengajak keluar. Nabi tidak mengatakan ini semua pasal engkau punya pendapat. Ini semua pasal engkau tak dengar aku punya pilihan. Nada. Nabi tidak menyalahkan selagi hasil permusyawaratan disepakati bersama, apapun resiko daripada perbezaan pendapat dan sudah diputuskan daripada hasil musyawarat, apapun resikonya ditanggung bersama. Bahkan Allah menyuruh nabinya untuk tidak serik bermusyawarah hatta kepada orang-orang yang ketika pendapatnya itu tidak memihak kepada kemenangan kaum muslimin. Fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum syawirhum fil amri wa tawakkal 'ala Allah innallaha yuhibbul mutawakkilin. Katanya, dengan rahmat Allah kepada engkau Rasulullah Muhammad adalah engkau berlemah lembut kepada mereka. Jangan kasar dalam tutur kata. Kalau engkau kasar dan tutur kata kepada mereka, mereka akan lari daripada engkau. Maafkan mereka. Kemudian mintakan ampun kepada Allah untuk mereka. Ajaklah mereka sekali lagi bermusyawarah. Hatta salah dalam pendapat. Bukanlah dia mengeluarkan pendapat yang salah, dia menyengajakan mengeluarkan pendapat yang salah. Dia fikir pendapat itu betul. Tidak. Dalam hal ini berbeza hal yang wajar. Tidak wajar kalau menyikapi perbezaan dengan perselisihan dan permusuhan. Rasulullah tidak mengajarkan kepada kita untuk bermusuh, tapi mengajarkan berdamai walaupun dalam berbeza. Berapa banyak perbezaan berlaku hatta di zaman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, perbezaan yang wajar lah, bukan perbezaan yang tidak wajar, perbezaan yang wajar. Dalam kehidupan rumah tangga Nabi ada berbeza juga antara dengan keluarganya. Dalam bersahabat, antara sahabat pun juga dalam hukum hakam pun juga berbeza. Tapi masing-masing saling menghormati selagi perbezaan itu mencari kebenaran. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ada dua lagi yang belum dibahas. Pertama adalah piagam Madinah, yang kedua adalah tentang pasar.
waktu sudah cukup. Jadi dua ini menjadi satu bekalan kepada kita bagaimana kita membangun identiti sebagai muslim dan mukmin. Yang pertama melalui 3 konsep utama yang diajarkan oleh Nabi. Takwa kepada Allah, merealisasikan hakikat penghambaan diri dan ketuhanan Allah Subhanahu wa taala, untuk tidak membanggakan sombong pada diri sendiri. Yang maha besar Allah, yang maha perkasa Allah, yang maha hebat Allah. Kita semuanya hina dan perlu kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang termulia di antara kita adalah yang paling bertakwa kepada Allah. Yang kedua adalah bagaimana fokus kepada kekurangan diri sendiri untuk diperbetulkan. Kurang fokus kepada kesalahan orang. Yang ketiga adalah berinteraksi dengan semua makhluknya Allah dengan akhlak yang baik. Yang itu langkah pertama. Yang kedua adalah bagaimana menjaga hubungan sesama kita dengan nilai persaudaraan. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Tidak sempurna iman salah seorang daripada kamu sehingga mengasihi kepada saudaranya seperti ia mengasihi kepada diri sendiri. Sikapilah saudara kita sebagai insan yang saling melengkapi satu dengan yang lain. Silahkan berselisih tapi jangan bermusuh, silahkan berbeza tapi jangan bergaduh. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada kita kebaikan dan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala buka kepada kita pintu-pintu pemahaman kepada cara dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk kita terpandu kepada kebenaran dan menjadi sebab kepada kebaikan untuk diri sendiri dan juga untuk orang lain. Amin Allahumma amin. Terima kasih kepada pihak masjid yang memberikan ruang kepada kita untuk mengimarahkan daripada terbitnya fajar sehingga terbitnya matahari, untuk kita kembali ke rumah dengan membawa pahala haji dan umrah sempurna, sempurna, sempurna seperti disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarraqna min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'alna wala minna wala hawalaina syaqiyan wala mahruma. Amin Allahumma amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah. Jazakumullahu khairal jaza atas kuliah dan ilmu yang disampaikan kepada kita yang berkisarkan dengan contoh kepribadian sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan majlis ilmu dan bersama para ulama pada pagi ini, hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian, moga-moga Allah Subhanahu wa taala sentiasa merahmati kita dengan apa yang disampaikan berkisar dengan sunnah Nabi, kepribadian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang perlu kita teladani dan kita contohi. Mudah-mudahan kita menjadi umat yang sentiasa sayang, yang tertanam perasaan mahabbah, cinta kita kepada junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin yang dirahmati Allah, sebelum daripada Syekh Habib bangun, ana ada satu permintaan pada pagi ini untuk Habib ijazahkan kepada kita hadis musalsal bil awaliyah. Sempena tradisi para ulama dia kunjung ke tempat kita, insya-Allah. Ar-Rahim fis sama. Insya-Allah, oleh kerana masjid ini boleh katakan pertama kali Syekh hadir. Jadi sempena kunjungan para ulama. Jadi tradisi mana-mana majlis ilmu dan para ulama kita mengambil keberkatan daripada kehadiran kunjungan Habib ke negeri Kelantan, negeri kita, lebih-lebih lagi ke masjid kita, kampus ini. InsyaAllah kita akan dengar Habib akan sampaikan ataupun ijazahkan kepada kita hadis musalsal bil awaliyah, insyaAllah. Memenuhi permintaan, dan kita perintahkan juga untuk tidak menghampakan sesiapa yang meminta, walaupun saya tidak layak untuk memberikan ijazah tersebut, tetapi sebagai ihya di sunnah al-ulama yang menjadikan perhubungan kita dengan mereka melalui ijazat. Dan ijazah ini saya dengar daripada Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid, Habib Umar bin Hamid al-Jilani, daripada Syekh Husamah al-Azhari, Syekh Ali Jum'ah, dan juga ramai daripada ulama-ulama yang lainnya, termasuk Syekh Ibrahim Abu Yaqub, dan daripada ulama-ulama daripada beberapa negara tentang hadis musalsal bil awwaliyah, yang setiap perawi itu menyebutkan awwalu hadisin, hadis pertama didengar daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana beliau bersabda,
Ar-Rahimuna yarhamuhumur Rahman tabaraka wa ta'ala. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama'. Ajaznakum bidzalika kama ajazani syuyukhi in sahhat liyal ijazah ajaztukum bidzalik. Qabiltu. Qulu qabila al-ijazah. Jazakumullah khairan jazak. Jazakallahu khairan katsira atas apa yang dijazakan Syekh. Mudah-mudahan keberkatan barakah sempena kunjungan para ulama, lebih-lebih lagi di kalangan ahli baiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita sentiasa cinta yang kita sayangi. Mudah-mudahan Allah anugerahkan kepada kita barakah yang melimpah sebenarnya pada pagi Jumaat yang barakah ini. Jadi oleh itu, jadi satu lagi saya minta kepada semua hadirin. Jadi kalau seandainya kata nak bersalaman dengan Syekh, buka jalan bla-bla, jadi saya nak naik ke bilik atas untuk sedikit berehat di tingkat atas. Kemudian semua hadirin ni ada jemput makan ke belakang. Kita ada sediakan jamuan dah depan ni, sebelah lift jatuh ni dah. Jadi buka ruangan yang kecuali pengiring-pengiring Syekh dan juga di kalangan AJK Masjid lah, ada sedikit sarapan pagi saja. Jadi semua untuk hadirin pun dijemput ke hadapan dah. Jadi kalau nak bersalaman dengan Syekh pun jadi minta buka jalan supaya tidak kum sangat Habib kita, insyaAllah. Kalau boleh kita sempurnakan dulu dengan salat al-isyraq, supaya i'tikaf kita jadi sempurna. Jadi minta kita semaya sunat istisra' untuk mengambil keberkatan seperti mana hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.